Ash, pernah tak korang terfikir eh, satu hari nanti bila korang nak buka akaun dekat media sosial, korang kena bagi IC, ambil gambar muka dan juga sahkan identiti. Macam korang buka akaun bank ataupun korang buka akaun e-wallet korang tu. Ha. So, benda ni uh, dikatakan tak lama lagi akan jadi kenyataan dekat Malaysia lah. Sebab kerajaan kalau korang baca berita tengah mempertimbangkan ataupun boleh dikatakan dia orang nak merancanglah untuk mewajibkan sistem eKYC ataupun electronic know your customer. Dan ini untuk semua eh platform media sosial yang besar-besarlah. Tapi apa sebenarnya tujuan dia? Selamat ke data kita? Okey, untuk benda ni jom kita sembang-sembang di dalam video kali ni. Let's go. Okey, sebelum kita cerita lebih jauh lagi eh, uh, saya rasa ada baiknya kita cerita pasal EKYC lah EKYC ni terutamanya mereka yang mungkin tak uh, Alert lagi pasal teknologi EKYC eh Sebab kita tak boleh nak anggap semua orang tahu kan Jadi orang-orang yang mungkin tinggal-tinggal dekat kampung tu orang masih tak tahu lagi lah Ataupun dekat luar bandar apa benda EKYC ni So saya explain dengan korang dalam bahasa mudah lah eh So EKYC ni dia sebenarnya adalah sistem pengesahan identiti secara digital lah. So kalau korang nak buka akaun bank online ke, uh, dia orang kan akan suruh korang scan IC dan juga selfie muka korang kan. Dan kemudian uh, sistem tu akan sahkan lah bahawa itu memang kau ataupun orang lain. Uh, itulah secara simpelnya EKYC lah. So apa yang kerajaan nak buat adalah mereka nak benda yang sama iaitu pelaksanaan eKYC ni dan juga um manusia yang sebenarnya handle account tu okey dia kena registerlah diri dia di dalam uh, pembukaan account media sosial so maksudnya selepas ni bila korang orang nak buka account media sosial yang besar-besarlah uh, eh yang ada users yang ramai contohnya macam TikTok ke IG ke ataupun YouTube, Facebook ke. Korang kena melalui proses pengesahan identiti dululah. So maksudnya uh, korang kena sahkanlah itulah diri korang dan um, korang dah tak boleh lari lagi lah <laughs> macam dulu kan. Senang-senang uh, nak buka akaun palsu eh. So teknologi AKYC ni senang cerita dia macam sistem mengenal pasti orang tapi dia versi digital lah. Okay, uh, so korang macam saya cakap tadi tak payah nak susah-susah pergi ke bank, uh, photostat IC, semuanya boleh dibuat secara online lah. right? so melalui uh, sistem AI yang ada sekarang ni lagi canggih. Eh? Uh, AI akan buat semakan lah sama ada muka yang kau ambil uh, dekat selfie tu, dia sama tak dengan IC tu. Uh, so AI akan uh, identify lah dan juga mengecam sama ada ini, adakah ini orang yang sama ataupun bukan so kalaulah dia AI tu kata ok uh, betul ini orangnya so maksudnya dia boleh luluskan korang punya permohonan tu dalam beberapa second je lah uh, so memang nampaknya begitu uh, mudah lah semuanya hasil gabungan daripada AI uh, pengecaman wajah dan juga OCR lah ataupun Optical Character Recognition. So teknologi EKYC ni sebenarnya dia dah lama wujud. Dia bukanlah sekarang ni wujudnya sekarang ni barulah penggunaannya diperluaskan lah. Sebab sejak tahun uh, 1990-an lagi dia wujud dalam satu bentuk asas ataupun KYC lah know your customer. Tapi versi digital EKYC yang betul-betul naik kita boleh kata selepas tahun 2015 lah iaitu apabila wujudnya smartphone dan selepas tu makin wujudnya artificial intelligence so dia makin berkembang luas. Dekat Malaysia pula bank negara secara rasmi eh memberikan lampu hijau menggunakan eKYC pada tahun 2020. dan kalau kau orang ingat masa tahun 2020 tu lagilah kita tengah berhadapan dengan peristiwa Covid-19. So memang tak boleh lah nak pergi ke kaunter kena lockdown eh so kena buat secara eKYC sekarang bukan sahaja bank guna tapi juga fintech fintech telco dan dan kerajaan juga contohnya macam my digital ID so secara overallnya eKYC ni dia adalah satu langkah yang sangat penting di dalam dunia AI dan juga digital pada hari ini untuk memudahkan urusan kita supaya menjadi lebih cepatlah dan tak perlu nak pakai kertas-kertas lagi. Okay, next jom kita cerita sikit lah kenapa kerajaan nak buat uh, benda ni eh. Uh, dulu kita kalau buat akaun media sosial ni uh, selama badak je lah kita pakai, kita buka je lah akaun sesuka hati kita kan. Tapi in the future dah tak boleh lah kalau korang nak menjadi pengguna media sosial, uh, korang kena mengesahkan identiti korang. So, Menteri Komunikasi eh Datuk Fami Fazil cakap Uh, tujuan utama ialah untuk melindungi pengguna lah. Uh, terutamanya kanak-kanak eh, terutamanya, uh, di bawah 13 tahun yang uh, ramai dah dikatakan mereka ni, 13 tahun ni, mempunyai akaun palsu. Uh, selain tu, dia juga nak mengurangkan uh, kes scam lah. Uh, judi online, akaun palsu dan juga penyebaran fitnah. Uh, kita tahulah eh, bila seseorang tu, dia menggunakan fake account Ataupun account palsu Accountability tu tak ada So dia sesuka hati tok nenek dia je lah Kalau dia nak fitnah orang Dia fitnah je lah orang tu eh Dia tak peduli dia tak peduli. Dan benda-benda macam ni Saya boleh katakan banyak berlaku dekat Apa ni Politik lah Kadang-kadang eh. bila kita tengok benda ni Kita rasa macam takut juga sebab Seolah-olah fitnah itu Sudah pun dinormalisasikan eh dinormalisasikan. Tak kisahlah kau buat fitnah. Sedangkan agama Islam kita mengajar kita bahawa fitnah ni adalah satu perkara yang sangat bahaya dan perlu dijauhilah. Tapi sekarang ni dengan adanya fake-fake account, account-account palsu ni selamba sesuka hati je dia orang fitnah orang lah. So lepas ni kalau korang nak fitnah orang tu ataupun korang nak buat benda berita-berita palsu ke apa, think twice eh. Sebab selepas ni korang boleh dikesan lah siapa yang Membuat hantaran tersebut So ni kita boleh katakan dia sebagai macam Lesen memandu dekat dunia digital lah So siapa yang nak Masuk ke dunia media sosial ataupun dunia digital ni korang kena ada lesen dululah Itulah dia EKYC -E eh. Okey kita juga kena tahu eh Sejak Mulai Januari 2025 Mulai Januari 2025 kalau korang masih ingat lagi lah Semua platform yang ada lebih 8 juta pengguna dekat Malaysia ni dia orang kena mohon lesen ASP kurungan C iaitu application service provider class tapi setakat Julai eh cuma WeChat, TikTok dan juga Telegram sahaja yang dah dapat lesen so senang cerita eh lesen ASP C ni dia macam kita boleh tengok satu lesen operasi rasmi lah so kepada Uh, semua platform media sosial yang bersaiz-besarlah contohnya macam TikTok, Youtube, Facebook dan juga IG uh, Kerana kalau nak beroperasi secara sah dekat Malaysia uh, Diorang kena ada lesen ni lah, lesen operator ataupun lesen Provider, lesen apa-apa sajalah yang membolehkan diorang uh, Beroperasi dekat Malaysia eh, Dan juga menawarkan servis kepada pengguna Malaysia Dan lesen ini dikeluarkan oleh MCMC Uh, untuk dikatakan melindungi platform tu mengikut undang-undang lah termasuk uh, Kawal kandungan palsu ke, elak penipuan lah, lindungi data pengguna Dan juga bekerjasama kalau ada jenayah uh, cyber eh sebab kita tahu lah Kes, kes uh, scam dekat media sosial ni dia sangat-sangat berat dan semakin hari semakin besar Begitu juga dengan penyebaran maklumat palsu lah uh, So maklumat palsu ni dia orang suka baca sebenarnya sebab dia orang orang tak kisah benda tu betul atau tidak so bila seseorang tu menyebarkan akaun apa ni maklumat palsu orang akan baca dan orang akan macam interested lah eh uh, jadi orang akan sebarkan sebar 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 uh, dekat WhatsApp uh, kampung pun orang akan sebarkan last-last eh ini berita palsu uh, kan uh, so bila tak terkena batang hidung kita tak apa tapi katakanlah eh akaun palsu tu melibatkan ataupun sebaran berita palsu tu melibatkan kita, melibatkan apa ni kepentingan kita eh kita telah difitnah macam gitu je. So ini adalah satu benda yang sangat-sangat dahsyat dan perlu dikawal lah. Okey, sekarang ni kalau korang nak tahu eh uh, bukan semua platform media sosial dia ada eKYC. Okey, benda ni kita kena faham betul-betul lah. TikTok mungkin boleh lah sebab ByteDance dah ada sistem macam ni dekat China tapi untuk global platform contohnya macam YouTube, IG eh, um, untuk mengintegrasi data pengguna dekat Malaysia dan dengan sistem IC kita tu itu bukan satu kerja yang mudah lah eh. so tambah lagi dengan isu-isu yang berkaitan dengan privacy lah so bagi platform yang masih tidak ada sistem AKYC diorang sendiri ni ha, inilah yang menjadi cabaran disebabkan itulah Uh, menyebabkan contohnya macam uh, Facebook, uh, apa ni uh, dan juga YouTube ni masih lagi tak dapat uh, lesen yang saya katakan tadilah iaitu ASP kurungan C ataupun Application Service Provider Class. Tapi kalau kita tengok daripada sudut uh, positif lah, ini akan drastically, drastically mungkin kita tak boleh nak eliminate uh, 100%, tetapi ini akan reduce secara drastik fake account eh ataupun scammer dan juga membolehkan polis menyiasat kes cyber dengan lebih cepat. Kalau dulu kita terus tak boleh nak detect, susah nak detect account fake ni siapa kan. Tapi dengan eKYC ni kita dah boleh detect. Kalau kau buat kerja ni, kau kau buat post ni kita tahu siapa kau. Dan secara secara tak langsung dia pun boleh melindungi anak muda daripada konten-konten yang bahaya yang kita boleh katakan ini akan influence atau mempengaruhi karakter diorang lah yang mungkin akan menjadikan orang ni uh, terpengaruh dengan benda-benda ataupun budaya-budaya jahat yang seterusnya boleh membahayakan keselamatan dan juga um, uh, nyawa eh rakan-rakan diorang dekat sekolah lah. Dan dari segi reputasi kalaulah Malaysia eh, berjaya buat benda ni dengan selamat, kita sebenarnya boleh menjadi contoh negara ASEAN yang pertama ada standard EKYC digital society. Dan kalau sistem EKYC ni betul-betul dilaksanakan lah, memang kita boleh katakan habislah geng-geng akaun palsu yang suka fitnah, troll orang ataupun buat akaun burner sebab nak kutuk certain-certain politician ataupun celebrity sebab akaun baru ni dia orang kena sahkan guna IC ataupun pengesahan wajah lah. Bila ada jejak identiti sebenar ni, orang akan Secara automatik lebih berhati-hati bila komen ataupun buat posting sebab diorang tahulah diorang boleh dikesan dan disiasat kalau benda itu sesuatu perkara yang sangat melampau. Tapi pada masa yang sama juga, ia pun boleh mengurangkan kebebasan bersuara tanpa rasa takutlah. Sebab orang yang nak kritik kerajaan ataupun isu sensitif mungkin akan menjadi lebih berhati-hati. Tapi at least dia akan membina ataupun meningkatkan accountability kepada setiap Pemegang akaun media sosial ni berbanding daripada sebelum ni Dia orang pakai hentam kromoh je, fitnah orang sesuka hati So kita lepas, terlepas benda tu kita dapat benda ni So kita kena lepaskan something untuk dapatkan something Trade off lah lebih kurang macam tu Tapi daripada sudut lain eh EKYC ni pun kalau tanya saya dia boleh jadi pisau dua mata lah Sebab bila semua uh, data guna muka, IC dan aktiviti online tu dikumpul uh, kita tak boleh nak kata tak ada langsung resiko kebocoran maklumat data peribadi. So, resiko kebocoran data peribadi tu tetap akan ada. So, kita tahu sendirilah uh, berapa kali data-data uh, bocor eh. Uh, so, jadi kalau kata contohnya lah kerajaan memang insist nak buat benda ni, kena ada, orang cakap tu, garanti ataupun jaminan daripada kerajaan. Dan kerajaan kena membuktikan lah bahawa data-data yang kita bagi kepada platform sosial media ni dia adalah dalam keadaan selamat dan kita tidak akan di malam-malam kita takkan dibocorkan. Cuma kita kadang-kadang terlalu risau dengan benda-benda ni, benda ni eh. Sedangkan data-data kita yang ada dekat contohnya dekat bank pun dibocorkan. Telco pun bocorkan kita punya data, bukan kita tak tahu eh. Dan kalau korang tengok baru-baru ni dekat Singapura, uh, staff UOB, eh UOB, dia orang ada staff dia seorang wanita muda lagi eh dia salin je maklumat tu daripada Excel dekat Excel and then dia bagi satu skep dia bagi dia jual lah data tu kepada scammer dekat Hong Kong jadi benda-benda macam ni sebenarnya kalau kita risau sangat pasal this one tetapi yang memang kita dah percaya eh dekat contohnya dekat bank tu pun dia orang pun uh, Bocorkan lah kita punya data peribadi eh. Ok guys, kesimpulannya EKYC ni dia adalah satu langkah yang besar ke arah digital accountability macam saya cakap tadi. Dunia digital selepas ni especially dekat Malaysia lah kena lebih bertanggungjawab. Tapi dia juga menguji tahap kepercayaan rakyat kepada kerajaan dan juga platform dekat luar. Kalau data kita bocor eh, kepercayaan tu boleh runtuh dengan sekelip mata sahaja. Jadi sebelum sempat implement kerajaan kena pastikanlah keselamatan data rakyat ni betul-betul dijamin dan juga tidak mudah bocor. So apa guys pandangan korang patut ke kerajaan wajibkan eKYC ni ataupun cukup untuk sekadar pendidikan digital dan penguatkuasaan undang-undang yang sedia ada? So komen dekat bawah jangan lupa like dan share subscribe kalau korang nak saya ulas lagi isu-isu yang hot topic dan juga berkaitan dengan ekonomi, bisnes geopolitik dan sebagainya guys. Dan jangan lupa guys, sekali lagi subscribe, follow saya punya account. Terima kasih, jumpa lagi.